Okay, hello my friend. Ini kita nak tengok review patch note. Bukan patch note lah, dekat weapon. Weapon-weapon dekat dalam shop, dekat dalam gacha. Tengok, sekarang pakai para. Sekarang dapat free kan? Bukan free lah sebab aku nak kena review content. Nanti aku buat montage ni, Subzero ni. Padu ke tidur, kita tengok. Nanti nak habis nanti, kita tengok dulu. Sekarang kita test weapon Relayan Merdeka. Sama je pandai guna. Dia macam IK jeep lah. Parah ni tak ada pembeza, rasa sama je. Tapi dia punya tu magazine tambahan. Ni yang have ni info nak beli semua ada juga sama. Tapi dia dekat shop cash yang pertama. M4 cashier yang pertama dekat shop. M4 Hive. M4 ni pun cantik juga. Kalau nak beli, dia beli lah. Macam biasa, kalau pakai dua weapon ni habis lah. Okay, thank you. Subzero aku pakai weapon ni, padu ke tidak, rosman gila. Tengok, bye bye. Peace. Don't think that we can stop it now, cause baby our love is gonna burn down.